Assalamualaikum. Hari ni Sis Ferry nak tunjukkan cara-cara memasak ayam masak rendang. Pertama, kita perlukan ayam, santan, kerisik, daun limau purut, halia, lengkuas, bawang putih, serai, kunyit dan bawang. Dan kita masukkan rempah rendang. Kita gaulkan hingga sebalik. Kemudian kita masukkan ayam. Daun limau purut. Kerisik, masukkan sedikit air, biarkan sehingga ayam empuk. Masukkan sedikit garam dan gula. Kemudian kita kacau dan tunggu sampai kuah ni agak-agak kering sedikit. Barulah boleh diangkat dan dihidangkan. Okey puan-puan, beginilah rendang ayam yang telah siap. Kalau puan-puan suka, bolehlah like, share dan subscribe.